nak cabut bahagian swing arm untuk kita tanggalkan cat spray warna baru lah. Okey, siap cabut. Tengok apa yang perlu ditukar dan apa yang perlu di-repaint. Tapi untuk swing arm ni saya just pakai paint remover dan cuci-cuci lah, tunggu dia kering. Kita akan sembuh warna daripada anchor ni, kod dia Y137. Bahagian monoshock kuning tu bila kita test masih lagi okey, dan saya tak tukar lah yang tu. Sebelum memulakan proses pengecatan barang yang kita cuci dan basuh apa semua tadi tu, mestilah kena kering betul-betul. Disebabkan cuaca tak mengapa mengizinkan, jadi saya macam rushing sikit lah masa mengecat tu, jadi tak rekod apa-apa video. Inilah result selepas pemasangan barang-barang tu lah. Untuk projek hari berikutnya, saya cabut handle balancer ni sekali dengan lever brake. Lepas tu raga pun saya cat sekali jalan lah, sebab memang nak warna matte black kan bahagian tu. Cover set bahagian kepala ni, belah dalam ni asalnya warna hitam tau. Datang kalau cover set warna putih api tu memang hitam, jadi saya repaint warna sama dengan colour engine tu lah tadi. Saya guna 2 tint je untuk cat keseluruhan cover engine, footrest, spoiler dengan benda-benda tu lah. 2 tint je habis. Bahagian meter ni masih asal daripada motor lagi, jadi saya sayang nak tukar. Jadi repair lah selagi boleh. Mentol yang tak menyala tu kita ganti mentol baru. Ganti dia punya cover. Speedometer gear ni pun yang baru jugalah. Dan bila test memang berfungsi elok lah. Jarum meter, RPM tak ada lah, cuma jarum meter tu berfungsi. Lepas tukar kabel dengan masuk sport ring nanti lah. Sementara buka kepala tu saya ganti je relay signal apa semua tu, semua yang baru. Yang depan dengan bahagian belakang. Dan bateri pun bateri baru lah. Sekali start je, starter masih okey. Sekali start terus hidup je motor.